sembang dengan klien kita masa time cuti ni, ah ha, time raya ni. Ah ha, kita nak ajak dia simpan duit dengan kita. Ah ha, saya bagi satu idea ni. Idea ni simple je. Ha, tapi harap-harap boleh guna pakailah. Sesuai so, so, kod dengan raya sebab raya ni da, dia kita boleh kaitkan dengan duit raya. So duit raya dapat duit raya nak letak kat mana? Ah ha, meh kita letak dekat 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 Prudential. Ah ha, kita borak-borak lah. Simple borak-borak ha, eh. Okey. Pertamanya ha, ada slide saya eh. Sekejap. Okay. Boleh nampak slide saya? Boleh. Kan? boleh, Bye. boleh. boleh. Jadi, pertamanya saya nak share sikit. Eh, uh, berapa lama masa saya ada ni? Saya kan beria sangat nak share kan. Tiba-tiba kan ada, ada, ada 15 minit je. Sampai, unlimited. Unlimited. Sampai, sampai buka, sampai buka. <laughs> okay. Alright. Uh, saya cuba ambil masa saya simplekan nak lah, eh. Pertamanya kita nak go through kan. Saya nak anda semua rasa confident dengan uh, Prudential. Okay. Apa yang saya nak share dekat sini adalah uh, performance kita secara keseluruhan. Okay. Ini setakat bulan tiga saja, Tapi Prudential sebenarnya kalau betul-betul sehingga bulan empat Prudential Perubi SN Takaful eh, khususnya tuan-tuan dan perempuan sekalian yang associate dengan Takaful Business sebenarnya dah buat, dah cross 200 juta tau. Syarikat Takaful yang dah buat 200 juta adalah ProBSN Takaful. Anda berada di dalam sebuah syarikat yang mempunyai performance sebanyak 200 juta dalam tempoh 4 bulan pertama tahun 2021. Tahun lepas ProBSN Takaful, dia buat 500 juta. 12 bulan. Tahun ini ProBSN Takaful 200 juta 4 bulan. Jadi anda sebenarnya berada di tempat yang paling orang kata paling popular di dalam masyarakat Malaysia yang paling di di mempunyai apa yang orang kata apa uh, pulling pulling approach orang memang suka. Uh, orang memang boleh terima dengan Probias NTKaful. Jadi tak perlu bimbang dengan kompetitor apa semua. As long as kita buat kerja kita, kita fokus dengan apa yang kita nak buat, anda akan berada di dalam uh, anda ada-ada menang satu point dah. Pro, uh, syarikat yang paling banyak sekali orang uh, Suka Dengar dan juga uh, InsyaAllah mencarum dalam Dia punya pelan-pelan takaful Jadi kalau kita tengok Ini produk-produk kita lah ya Tuan-tuan dan perempuan ha, Ini secara keseluruhan dalam kuartal yang pertama Produk kita empat je Produk kita ya eh, Empat produk je Anugerah plus Warisan plus Asas link dan juga aspirasi ha, Tetapi empat ni je Sudah cukup untuk menggegarkan market uh, industri sudah cukup untuk conquer industri takaful. Jadi anda harus berasa confident. Uh, tak kisah. Kalau nak gunakan percentage macam ini untuk kita punya market portfolio pun boleh. Maknanya contoh dekat sini. Percentage dekat sini 47%, 22%, 12%, 12 dan 16%. Kalau kita nak letak macam ni punya percentage pun boleh. Uh, kalau iyalah majoriti customer kita akan akan memilih untuk membeli medical card kan. Uh, jadi kita letak uh, dalam 40 ke 50% untuk medical card. Kemudian kita uh, allocate kan dalam 20 ke 25% untuk plan seperti warisan plus. Kemudian uh, medical card okey satu lagi medical card kita boleh masukkan sekali asas link. Jadi 50% untuk medical card dalam asas link dan sebagai uh, asas link dan juga ataupun anugerah plus kemudian aspirasi kita letaklah sikit 15% macam tu lebih kurang ya yeah? jadi kalau kita boleh manage kita punya portfolio untuk individu eh macam ni dan InsyaAllah kita akan ada orang kata TPC kita akan steady dalam masa yang sama InsyaAllah kita punya income pun akan akan ada akan akan stable dekat sini eh dekat sini So ini saranan. sebab Ini company punya apa yang company buat sebenarnya adalah bertitik tolak daripada apa yang agensi punya performance. So kenapa saya kata TPC bagus? Sebab dia pelbagai. Anugerah Plus dia boleh jadi market yang orang kata starter market. Orang yang pertama kali nak beli takaful, full. Orang yang uh, yang mempunyai budget yang sederhana ya ah uh, seyalah so dia boleh beli RM50 RM80 RM100 anugerah plus dan kalau warisan plus kita dah cerita pasal sum cover yang lebih tinggi kita boleh cerita, kita boleh repeat dengan klien-klien kita yang sedia ada ataupun even klien baru pun kita dah boleh bercerita tentang warisan plus punya kepentingan untuk uh, mempunyai jumlah perlindungan yang besar ya yeah. asasling adalah medical card yang komprehensif dan aspirasi adalah menyimpan uh, letak duit je letak je duit kat sini jangan fikir panjang simpan duit kat situ esok sampai dia matang ambillah balik duit tu itu sahaja ya so ini perkara-perkara yang mungkin uh, untuk memberi anda confident ya macam mana jadi untuk menambahkan lagi confident itu jadi saya nak tunjukkan kepada anda semua kenapa kita harus berasa bangga berada di dalam syarikat Prudential ataupun Prudential BSN Takaful ya yep. ah uh, kalau kita tengok ini tahun lepas eh sahabat-sahabat uh, sekalian Aa, yang ini untuk rujukan kita sahajalah. ya so tahun lepas sahaja kita punya macam saya katakan tadi 12 bulan punya performance adalah 527 juta ya total industri adalah 2 bilion eh 2 bilion total industri takaful kat bawah ni eh nampak ni 2 bilion kan industri punya grow adalah 12% keseluruhan industri takaful grow tahun lepas adalah 12% grow. Okey, uh, tahun sebelum tu 1497. Okey, Right. Tapi ProBSN punya grow adalah 26. Melangkawi industri punya grow. Dan ProBSN sahaja dia punya market share saja 25%. Daripada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 syarikat takaful anda berada di bawah sebuah syarikat takaful yang memegang market share sebanyak 25% daripada 11 lagi yang lain kalau kita ada 4 je syarikat takaful okeylah 25 kali 4 kan 25 kali 8 sorry kalau ada 8 je sekarang ada 11 kita duduk dekat uh, uh, syarikat yang uh, steady yang uh, grow kita 26% sorry market share kita 34% tahun lepas. Ha. 34%. Banyak tau. Jadi sebab tu kata-kata kalau 34% maknanya kalau kita jumpa 10 orang klien di luar sana, existing klien yang telah pun memiliki insurans ataupun takaful, maknanya 3 hingga 4 orang adalah pelanggan Prudential. Ramai tu. Ramai. Memang ramai. Jadi sebenarnya peluang kita untuk close case dengan menggunakan platform prudential PruBSN takaful sangat-sangat tinggi sangat-sangat tinggi tinggalnya kita kena faham macam mana nak menguasai keempat-empat produk tadi tu kan macam mana kita nak menguasai keempat-empat produk tadi tu kita faham macam mana nak position kan kita tahu dia punya sales idea kita tahu macam mana nak tackle kita tahu nak buat fact finding macam mana dan kita tahu nak bagi solution yang terbaik kepada klien kita InsyaAllah, kan, jumpa sepuluh semua, uh, dia punya chances kita untuk close tiga ke empat orang dengan kita memang tinggi sebab market share kita membuktikan yang kita control hampir 35 peratus, ini tahun lepas ya, ini tahun lepas jadi tak kisahlah kalau syarikat-syarikat lain nak marketing produk saya gitu, produk saya gini, tak apa. It's okay. Ha, okay. Tak kisah. Oh, siapa yang menjerit tu? Ha, suka suka ke marah tu? Ha, kalau suka Alhamdulillah. Okay. Alright. Ha, uh, jadi ha, uh, ini tahun ini punya. Okay. Tahun ini sehingga bulan 2. Eh. Sehingga bulan 2. Sehingga bulan 2 dah ada 101 juta. Saya ada sampai bulan 2 saja. Okay. Jadi yang latest punya dah cecah 200 juta. Okey. Grow dia 32%. Okey. Industri grow pada tahun ini adalah 34.6%. Okey. So hampir sama dengan uh, kita punya grow. Tapi kita tengok tadi market share kita adalah 34% kan? Apa jadi pada market share kita tahun ni? Tuan-tuan dan puan-puan, market share kita sekarang 39%. Ha. 10 customer di luar sana 4 orang memilih Prudential BSN Takaful. Maknanya orang percaya, orang percaya kepada kelebihan yang ada, produk yang ada, solusi yang disediakan oleh produk-produk di dalam Prudential BSN Takaful. So kepercayaan masyarakat, kesedaran masyarakat di luar sana semakin tinggi. Sekarang ni kita dia je nak, nak hulu barang diri kita keluar sana untuk bagi tahu eh hey, come on kat sini kita ada produk. Ha, kalau kita nak produk yang murah kita ada Anugerah Plus. Kita, kalau nak produk yang mempunyai some cover yang tinggi kita ada Warisan Plus. Kalau kita nak ada produk yang medical yang komprehensif kita ada Anugerah Plus with Medic Booster ataupun Asas Link. Dan setia ke impian ke dengan smart value point apa semua tu kan Uh, boleh tapi kalau kita nak uh, menyimpan saya dah ada yang ini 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 semua dah ada saya nak diversify saya punya simpanan kita ada aspirasi berebut-rebut -be sekarang ni kan syarikat lain keluarkan plan savings plan sebab melihat kejayaan Prudential BSN takaful me apa mengau apa mem membuat marketing ataupun uh, dan men menyediakan uh, financial solution tentang savings plan. So itulah dia kelebihan yang ada pada kita tuan-tuan dan puan-puan. Pada saya uh, kelebihan ini kelebihan dari uh, yang ada dari uh, ke, daripada anda sebenarnya daripada pihak agensi. Sebab ini semua adalah hasil usaha agensi. Apa yang anda buat inilah yang sekarang ni anda dapat. So kalau kita cakap, kalau kita jumpa orang kata, oh susah lah Competition di luar sana lah, market kat luar sana, very stiff, apa semua Saya setuju dengan dengan pandangan itu, pendapat itu Tetapi nombor tidak pernah menipu Nombor adalah fakta yang paling tepat Dan Kalau di sini saya sharekan, nombornya adalah memang kan, Saya nombor satu ni memang BSN ni memang dah lama dah jadi nombor satu eh okey itu tak tapi saya nak tunjukkan yang kat sini ni market share saya nak beritahu bahawa orang percaya kalau pergi luar sana duduk under prudential akan dengan syarikat-syarikat lain kan peluang untuk orang close dengan prudential lebih tinggi kita ada 40% chances lebih tinggi daripada kompetitor-kompetitor kita yang lain Ah ha, ingat tu okey jadi kalau orang nak buat comparison ke apa ke, yalah itu hak oh, Sorry. Itu hak pelanggan lah. Itu hak pelanggan kalau dia nak buat comparison ke apa ke. Tetapi ingat, kita mempunyai chances 40% lebih tinggi daripada orang-orang yang lain. Okay. Boleh eh? So kena confident lah. Kena confident sebab saya tengok ini dalam industri ni saya rasa susah nak jumpa, nak dapatkan market share yang macam ni. Ya. Jadi kenapa kalau kita tengok dekat sini industri takaful terus kekal berdaya saing walaupun pada tahun 2020 itu ada pandemik bermulanya pandemik sehingga ke sekarang ini dia terus meningkat meningkat meningkat. Jadi maknanya awareness orang, orang takut sebenarnya. Usah pedulilah. Kalau kita baca post-post ataupun komen-komen yang negatif dekat dalam a uh, um sosial media orang orang marah kepada kerajaan marah kepada KKM lah khususnya eh ya Allah sedih lah bila baca kan netizen netizen ni menjatuhkan hukum kan memarah memarahi mufti kan. jadi dia dah hilang pertimbangan agaknya stres lah agaknya orang marah kerana double standard ataupun dan sebagainya tapi itulah kan one thing yang bagusnya ialah Apabila berlakunya pandemik macam ni ni, kesedaran orang untuk memiliki takaful itu meningkat, ya. Jadi ini yang berlaku dalam industri takaful secara keseluruhan. Semuanya grow tahu. Kan? Semuanya grow. Semua company grow. Jadi ambil peluang ini untuk continue uh, menyampaikan yang terbaik kepada uh, masyarakat di luar sana. Uh, dan uh, yang paling mustahak sekali anda kena confident bahawa brand kita Prudential BSN Takaful adalah brand yang paling popular yang paling uh, senang diterima dan mempunyai package yang paling-paling steady. Eh? Alright. Jadi, dalam pada kita nak nak uh, make sure kita continue dengan momentum yang kita sedia ada tu. Jadi, kita kenalah steady. Kenalah ada mempunyai technical dan juga practical knowledge yang betul. Eh? Kita faham technical maksudnya kita faham. Apakah produk-produk kita punya solution. ya. Ha, jadi kita tidaklah tertumpu kepada satu solusi sahaja. Kita ada kita ada solusi macam saya katakan tadi lah medical proposition, uh, high sum cover, critical illness, savings plan dan juga uh, coming soon. Ah, ha, coming soon ha, akan tiba um, tak lama lagi. Plan untuk wanita. Ah, ha, itu dia. Ha, tunggu eh. Ha, ini kita sedang merancang, ini plan ni InsyaAllah lah, insyaAllah kan. Saya tengok dia punya features itu Saya rasa macam, wah menarik lah Nombor satu dalam pasaran Satu-satunya plan yang begitu yang ada dalam pasaran Yang mempunyai coverage yang Wow lah, pada saya wow lah eh. InsyaAllah, sebab kita pun Buat uh, perjumpaan dengan agensi Kita kita share, kita tanya pandangan agensi Macam mana plan itu So kita akan ada satu lagi senjata yang baru jadi teknikal dan praktikal ini kena bergerak seiring lah tuan-tuan dan puan-puan eh. kita faham dan juga kita faham dari segi teknikalnya jadi kita sampaikan. Spiritual dan image ni pada saya apa yang telah diberikan even legasi sendiri saya percaya mempunyai branding yang betul lah ya. Mempunyai image yang betul, yang balance dari segi bisnes dan juga dari segi kehidupan ya. jadi ini penting untuk kita teruskan dalam kita punya perniagaan. Seterusnya teknologi lah. Teknologi ni pada saya tak boleh nak dipisahkan. Eh? Kita berada di zaman yang pantas. Pandemik ini memaksa kita untuk cepat-cepat berubah. Kalau bukan kerana pandemik, mungkin akan ramai orang tidak mahu berubah. Jadi nak tak nak, kita kena buat. Kalaulah dulu tak ada pandemik ni kan, katalah kan tak pernah berlaku. Kalau kita buatlah Zoom platform macam ni, tak ada orang nak masuk pun kan. Memang susahlah nak dapatkan tapi hari ini zoom lah kita punya uh, main channel untuk kita bertemu muka untuk kita berkongsi ilmu untuk kita berdiskusi untuk kita buat sharing malahan kalau kita nak buat presentation pun sekarang ni dah mungkin kita, kita kena gunakan uh, teknologi kan uh, secara virtual kita buat video call kita buat zoom call kan uh, memang dah macam tu dah hari ni jadi nak tak nak kita terpaksa. Kita kena embrace. Kan? Dah tak pegang tak nak pegang duit cash lagi. Kan? Pergi bazar Ramadan pun ada kedai yang dah boleh bayar pakai touch and go e-wallet. Ya? Ada kan. So ini semua-semua ni perubahan-perubahan yang wajib kita buat. Ya? Dan apabila kita nak buat perubahan begini, pastinya kita kena ada psikologi yang strong. Hari ini adalah zaman yang sangat mencabar mentalnya. ya Tuan-tuan dan puan, sangat mencabar mental. Kalau kita tak boleh accept kan, nombor satu kita kena terima. Kita berada di zaman yang kita terpaksa transform. Kalau kita tak boleh terima, maka kita akan jadilah seperti orang-orang uh, yang degil eh, tak mau dengar kan, yang mengeluarkan dakwah-dakwah mengatakan bahawa uh, uh, semua ini adalah satu konspirasi semata-mata kan. Uh, yang mengatakan bahawa uh, jangan jangan percaya ini semua ni politik kan. Susahlah kan. Saya pun tak adalah kata uh, inilah yang berlaku di luar sana sebab orang tak nak terima. Orang tak boleh terima. Sebab, sebab apa tak boleh terima kerana dia tak boleh buat apa yang dia suka. Okay? Tak boleh lepak kedai minum. Kita pun suka lepak kedai minum juga. Tapi nak buat macam mana dah tak boleh nak lepak sangat kan. So kita boleh lepak tapi kita kena limitkan ada syarat-syarat kita. Kan? Sekarang lah tak payah lepak langsung lah. Kan? Dine in kalau di KL, di KL boleh lagi. Kan? And so ini perkara-perkara. Jadi psikologi psikologi kita kena strong. Mental kita kena strong. Kan? Sebab hari ni zaman stres, zaman orang dapat anxiety, zaman orang depressed. Kan? Jadi kalau kita kena, kalau kita accept perubahan itu, insyaallah kita boleh manage kalau kalau kita berada dalam keadaan stres untuk manage potensi-potensi yang boleh menyebabkan kita a uh, yang boleh memberikan impak psychologically kita ya jadi uh, uh, apa yang saya saya percaya agensi akan sentiasa ada dengan motivasi-motivasinya akan sentiasa ada saya percaya leader-leader di uh, Chip Adli Chip Sabri, uh, apa siapa Zaza uh, siapa lagi eh kat sini uh, Sufida kan. Sufida tu mana tu? Tak nampak pun. Ah, uh, dapat kain ke? Tak eh. Masak-masak. Masak apa pagi-pagi ni? Nantilah. Aduh, siapa lagi kat sini? Saya tengok leader-leader. Leader-leader. Duen tadi senampak kot. Duen. Okay. Dan juga bakal-bakal leader ya so anda saya percaya semua orang mempunyai pengalaman dan juga senior-senior lah senior-senior agent semua orang ada wisdom masing-masing kebijaksanaan masing-masing untuk memberikan motivasi yang terbaik kepada sahabat-sahabat uh, uh, ahli-ahli -sahabat, uh, kumpulan legasi dan zaman hari ini adalah zaman yang mana kita kena kuat kita punya strength atau kita kena kuat kita punya mental jadi saya punya uh, uh, apa ni saya punya uh, That's why tadi saya kata ini part yang pertama. Part pertama, confident. Be confident dengan anda punya syarikat. Be confident dengan apa yang ada dekat Prudential. Be confident dengan apa yang disediakan oleh Prudential. Saya Betul, saya setuju. Memang cabaran itu besar. Bukan senang. Kan? Nak keluar jumpa orang susah. Uh, nak, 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 apa ni. Uh, nak set appointment susah. Nak buka booth susah. Tapi saya nak rajinnya uh, apa ni saya nampak ada je legacy punya booth kan eh? kat mana-mana ada je kan siapa rajin buka booth lagi kat sini Our... saya Spice. ada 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 kan ha. saya nampak je dalam facebook tu buka booth sana buka booth sini alhamdulillah lah that is good eh that is good sebab anda ada effort sebab tu saya kata memang susah sebenarnya untuk untuk uh, memang sorry memang susah untuk kita Um, memang cabaran tetapi bila kita accept and insyaallah kita akan boleh uh, move on and orang kata covid ini akan sentiasa ada sahaja kan eh? tak kisahlah kita dah vaksin nanti pun apa semua dan dah dah inject dah nanti pun uh, kita kena continue untuk hidup dengan covid probably lagi setahun lagi dua tahun baru kita akan dapat uh, immunity bila dah ramai-ramai dah buat injection tu kan so from the time, for the time being kita kena hidup dengan cara begini ya yeah? jadi uh, tapi tapi bila saya nak sentuh bab ni ah uh, ini yang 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 susah ni ini yang susah sikit sebab kat sini uh, ada orang uh, di, ini ini dilema kita uh, ni ini saya bercakap secara keseluruhan ya yeah? secara keseluruhan uh, kenapa orang tak nak berubah kan why some people don't change secara ini kehidupanlah eh kehidupan kita jadi ini semua orang biasa tengok, okey. Kebanyakan orang kan, dia memang suka stay dekat comfort zone. Semua orang, even saya sendiri, ya. Siapa-siapa pun. Kan, suka duduk dekat comfort zone, ya. So, dekat sini kalau kita tengok kan. Okey. Okey, sekejap. ni adjust sikit. Ah, okay. Okay. Ah, jadi kebanyakan orang kalau kita cerita cerita pasal comfort, orang tak nak berubah ni kan sebab memang itulah manusia secara hakikatnya apabila dia dah sampai comfort zone. Comfort zone ni subjektif. Semua orang ada dia orang punya comfort zone. Saya ada saya punya comfort zone dan tuan-tuan pun ada comfort zone masing-masing. Jadi kita tengok kita duduk berada dalam kategori mana. Eh? Jadi bila kita duduk dekat dalam comfort zone, and kalau kita, nak pergi keluar tu, kita nak pergi keluar daripada comfort zone, kita akan melalui ada tiga stage dalam kehidupan kita. Stage yang pertama untuk keluar daripada comfort zone, dia panggil sebagai fear zone. Okay? Ha, ini dalam dia punya titik tolak dia. Eh? Ha? Fear zone ni. Fear zone ni, uh, ha, zone ketakutan lah dia panggil kan. Ha. dia akan menyebabkan kita uh, terpengaruh, kita akan kita sangat-sangat fragile. Kita mudah mendengar hujah-hujah uh, orang, kita mudah terpengaruh dan kita jadi takut, penyudahnya kita cari excuse dan akhirnya kita kata, ah lantaklah. Ah, kan? uh, dahlah, biarlah buat ni je lah. Kan? patah balik kepada comfort zone lack of confidence ha. tapi dengan mentor kan macam mana nak atasi fear zone ni dia perlukan mentor lah kan ha. saya percaya dekat legacy ni macam-macam mentor yang ada hebat-hebat mentor yang ada dekat sini kan ya. jadi dekat sini uh, bila dia dia dapatkan mentor then baru dia boleh pergi kepada yang biru muda ni learning zone kan Learning zone, maknanya dia terima apa yang dia belajar daripada mentor. Belajar daripada leader, belajar daripada mentor, belajar daripada senior-senior agent. Learning zone ni kita belajar tentang problem solving. Kita belajar untuk menerima idea. Kita belajar untuk mendapatkan skill-skill yang baru. Bila kita dah pergi dekat yang biru ni, dan insyaAllah kita akan kembangkan diri kita berada dalam growth zone. Ini yang susah ni eh. Masalah kita sebenarnya nak pergi dekat yang biru dengan biru muda dengan biru yang gelap ni yang dekat sini ni. Ha, ini kita punya barrier kita yang kita kena atasi fear zone ni. Ha, sebab itu contoh kan. Kalau kita pergi raya lah kan, raya. Kita nak cerita pasal takaful. Ah ha, sini yang kita takut. Fear zone ni. Sebab kita takut kita hilang hubungan. Kita takut kita menjejaskan hubungan kita dengan kita punya prospek dengan kita punya kawan dengan kita punya saudara kan fear zone jadi kita pun cakap saya tak nak saya nak kena alah ini musim raya ni saya susah saya tak nak lah biarlah tak nak cakap lah ini memang kebanyakan orang kebanyakan kan? even saya sendiri pun lah kalau nak cakap pun nak borak-borak cerita-cerita pasal tak kaful ke apa ke apa semua saya pun bon, goyang juga kalau nak sembang-sembang dengan pacik-pacik saya macam-macik saya ke apa semua goyang juga kan tinggalnya jadi kita akan jadi dua benda. Sama ada kita cari alasan ataupun kita cari solusi. Kan? So that is why kalau kita ada mentor, kita pergi dekat learning zone tadi tu. kan? Dan kita cari idea. Kita belajar apakah teknik-teknik untuk memulakan perbualan. Kan? Apakah cara kita nak memulakan perbualan. sebagai contoh, kalau kita tengok sahabat-sahabat agensi yang hebat-hebat. Yang mempunyai aktiviti aktiviti ratio yang tinggi. Ya? Apa yang dia buat? Selamat Hari Raya tu adalah wajib. Hantar hamper raya juga adalah wajib. Buat pula video call. Wish lagi. Memberikan yang terbaik kepada klien. Mengingatkan klien. Melayan klien seperti melayan seorang sahabat. Sama je. Konsepnya tetap sama. Memberikan layanan. Mem memujudkan rasa selesa di antara dia dengan klien. So bertanya kan bertanya khabar macam mana raya anak-anak okey tak kak saya dah hantar kuih raya Apa jadi is is a skill ya yeah? is a skill macam mana kita nak buat skill tu kan macam mana kita nak sentuh kita nak dapatkan dia punya ni sebelum kita berbual tentang bagaimanakah cara kan uh, untuk kita uh, um, Close case Apakah caranya pula Itu nanti kemudian The third one saya akan share Jadi kita This is the part Yang kita gunakan skill Jadi Antara dua perkara Sama ada kita nak beraya Beraya kosong Ingat eh tuan-tuan dan puan-puan We are in a business Okay Kita Berada di dalam Business Kita bukan Entertainment industry tau Kita bukan pelakon Kita bukan je Artis Nak menghiburkan orang Dapat duit Buat cerita best-best Dekat dalam social media Dapat bayaran Ramai orang like dapat duit kan kita ada channel YouTube ada berjuta orang like kita punya channel tu dan kita dapat kita bukan dalam industri macam tu kita dapat like like kita adalah untuk kita jadikan sebagai leads sebab tu prudential buat pro leads kan siapa yang tak try lagi tu masuklah cepat okey mana tahu tiba-tiba dapat 3 4 orang orang klien-klien yang baru yang anda boleh uh, buat presentation masa raya nanti boleh kan dapatkan so bila kita cerita pasal bisnes kan kita kena seiring hubungan dengan klien hubungan dengan pelanggan meraihkan idul fitri kena seiring dengan meraihkan perniagaan kita sebab itu kita kena um, tak boleh nak kata asingkan tak boleh nak kata macam uh, raya lah tak boleh tak boleh kan so kita kena continue untuk create dia punya leads sebab itu kita kena lari daripada yang kelabu ni Learning zone kita Learn, Pergi kepada learning zone and, Sebab kita nak grow and, Kita acquire new skill Sebab kita nak grow Buatlah script and, Target siapa-siapa yang Kita rasa nak buat So tuan-tuan dan perempuan Kalau kita kata uh, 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 Macam mana kita nak tukar Daripada comfort zone tu and, Nak tukar kepada year kan Saya nak pergi kepada Kepada grow zone and, Nak keluar and. So this is the part ini yang kita kena tanya diri kita jika balik kan ha, Itu yang saya kata Kita kena tanya benda ni adalah soal hati Soal mahu, soal kehendak kita ha, Saya tidak perlu berubah pun, tak apalah, it's okay Apa yang saya ada sekarang ni biarlah ha, Buat apa pun susah-susah kan Musim Raya, Raya setahun sekali Itu adalah uh, Excuse Raya setahun sekali Macam mana kita nak buat? Ha, tak payahlah Raya setahun sekali, dah lah tak balik kampung Marah klien ha, So sebenarnya kalau kita terbalikkan masa time tak boleh balik, balik kampung, inilah peluangnya sebenarnya. Sebab dulu kita kata bila balik kampung, kita pergi beraya, kita boleh buka kes. Tapi tak juga buka kes pun, ramai yang cakap macam tu. Tapi sebenarnya tak buka pun. Kan. Raya je, raya saja saja. So, now kita terbalikkan. This is the time untuk kita tukar. Eh? Okay. Kemudian kita kena uh, create, uh, ayolah ni kata katakan create awareness kan. Kita tahu, kita kena brutal lah dengan diri kita. Kita kena kita kena kejam tau dengan diri kita. Kalau kita ni duduk dalam bisnes ni kan Kalau kita kesian dekat diri kita Kita rasa penatlah Penatlah gini ni Rehatlah dulu satu hari, dua hari Raya ni kan So itulah, itulah kesilapan yang kadang-kadang Kesilapan-kesilapan kecil yang kita tak perasan Rehat yang macam mana uh, Bukan rehat satu hari atau rehat dua hari Dia ada cara untuk memilih rehat Jadi kita kena faham sebab itu dapatkan feedback daripada orang sekeliling itu sangat-sangat penting. Kan? Kita kena faham kelemahan diri kita. Kan? Ada juga orang yang memang dia tak maulah. Dia memang cakap yang ni. Kan? Dia, dia tak nak. apa Dia nak dia nak diberitahu dulu kenapa. Nah, sebenarnya saya tak perlu beritahu pun. Kan? Tak perlu dah kita nak tunjukkan kenapa kita kena berubah. Sebab dekat dalam prudential ni, even dalam legasi ni, anda maybe boleh tengok berapa ramai orang yang tak nak berubah dan akhirnya end up nothing. Tapi berapa ramai orang yang daripada zero become a hero. Okay. So ini sesuatu perkara yang bukti tu ada di depan mata tuan-tuan dan perempuan sebenarnya. Tak perlu kita nak tunjukkan. Saya tak perlu huraikan kan. Kucing ni tak perlu nak bangun pun untuk beritahu. Okey, kena berubahlah kan. Tak perlu. And sebab bukti tu sentiasa ada kat depan sana. Kan? Great willingness, final big why. Anda semua tahu perkara-perkara begini. Okay. And Ha, ini contoh-contoh lah. Eh. Ha, kalau dulu kita macam ni Part time nak pergi ke full time. Star club nak pergi MDRT. Non star club nak jadi star club. Kalau leader non MDA nak jadi MDA. So, this is a journey yang kita kena sama-sama. Eh, kita kena-kena buat kan. Saya tak tahu nak buat macam mana. Itu yang saya katakan tadi. Carilah mentor. Kan? Ha, training daripada company pun macam-macam. Cari mentor. Action. It's all about action. Okay? Macam mana cara nak buat tanya mentor, apa nak sembang? Senaraikan berapa orang klien yang kita boleh approach masa hari raya nanti yang kita boleh buat call, buat video call ke, hantar kuih ke, apa ke, ah, cari jalan. Macam mana cara yang kita boleh menang jiwa dia supaya kita boleh dapat leads. Hari ini company pun dah sediakan macam refer to earn apa semua tu. Ah, macam mana kita nak fully utilize campaign-campaign sedemikian -campaign. rupa. Okay. Jadi perubahan ni memang memerlukan perkara ni lah ya. Uh, awareness, willingness, know the how tu and ke, Kita punya isu sekarang ni Kebanyakannya adalah how yeah? Macam mana cara kita nak buat So how ni and Kat sini yang saya nak bagi satu idea lah Saya nak bagi satu idea uh, Idea ni saya rasa sesuai dengan musim raya Sebab orang banyak dapat duit raya kan uh, Bila orang dapat banyak duit raya uh, Kat mana dia nak letak duit raya kan? Raya ni senang di, di, dikaitkan dengan duit raya Raya ni senang nak dikaitkan dengan simpanan. Uh, itu paling simple. Okay? Uh, tanpa melupakan solusi-solusi yang lain seperti hibah semua dan sebagainya, uh, continue lah. Uh, tapi kita juga boleh berbual tentang uh, peluang untuk menggandakan wang kita melalui kita panggil sebagai offshore investing. Ha, itu dia. Uh, sekejap, sekejap, sekejap. Uh, ada slide saya ni. Eh, boleh ke? Saya, saya laju sangat ke? Okey, okey. Boleh? Okey. Ah, ini dia. Ini agak teknikal sikit lah. Tapi boleh pakai lah kot. Kan? Untuk borak-borak. Buka, Ni bukan cerita je tau. Bukan cerita punya Contoh perbualan Guide to Offshore Investing Apa maksud offshore investing? Maksudnya ialah Kita letak duit Di luar negara Aha, Itu dia Buji dia macam wow hebatnya Buji ni So ini something yang mungkin boleh digunakan okay, Saya nak tanya Siapa yang ada close aspirasi tahun lepas? Siapa? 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 yang ada klien yang keluar aspirasi Alia Sakina okey tahun lepas ah tahun ni pun ada tahun ni pun ada okey ah, saya nak tanya yang tahun lepas tahun lepas bulan berapa ah, awak close tahun lepas pun ada tapi tak ingatlah tak ingat eh? ah okey pernah tengok tak klien tu punya cash value sekarang ke ah sekarang uh, tak tengok lagi. Bila last kali awak tengok? Kalau lepas juga takut. tu betul kat Farah tu. Siapa-siapa? Ah, Okey, siapa lagi yang ada? Siapa dia yang yang, yang pernah tengok klien dia punya cash value? Rajin tengok cash value klien. Ada, dia. ada. Siapa? Saya ada tengok. Siapa tu? Farah. Mana Farah? Farah Cik Rahman. Tak nampak muka Farah. Alah. Itulah. Tengah ni jaga anak. Baby. Tengah jaga baby. Okey, okey pernah. nak tahu cash value ke? Ha ah. -ha. Pernah tengok ha. saya, saya tak nak tahu berapa jumlah lah tapi saya ha -ha. nak saya nak tapi saya memang ada awak, lah. Maknanya awak tengok lah. Ya. Yeah. Saya eh. banyak guna selling idea daripada cash value tu lah. Nah, actually. awak awak ada letak server lah. Ah yes ada. Okay. Okay. So far awak tengok dia punya cash value tu macam mana? Hmm, memang okey lah. Apa yang dia bayar tu adalah. Apa ada, yang dia simpan eh. tu ada lah Agak-agak dalam berapa persen Daripada saver yang dia nampak kenaikan tu uh, Kenaikan dia uh, Kalau sebab yang ni Kalau polisi baru kan bila one dia kan Ya, yeah, ya, yeah, ya yeah, Kalau last last year punya Ada klien saya uh, Yang memang cukup yearly Setahun RM18,000 uh -huh. So dia punya cash value pun ada Dalam RM15,000 macam tu lah Sebab ada service charge apa semua kan Okay, okay Haa uh. So macam tu pun ada Oh okelah okay maknanya dia bayar Dalam tempoh setahun At least dia dah, Dia Tolak Tolak tolak, uh, tolak, uh, tolak apa ni Insurance charges Apa semua uh -huh. Dia ada dalam 15 ribu lagi kan? Ya yeah. So wow. kalau boleh Farah tengok juga Dekat part server tu sahaja Kan Tengok dekat server tu sahaja Kan uh, Kalau dapat tengok Berapa sebenarnya Dia punya Dia punya potensi return Okey, kenapa saya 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 nak share pasal benda ni kan sebab uh, ada contoh-contoh case -contoh yang uh, saya tengok. Actually saya dah tanya soalan ni banyak jugaklah. Soalan ni saya tanya banyak. Yang mana dia dia orang letak duit bulan 10, bulan 11, a uh, lepas tu dia punya pos, dia punya dalam tempoh 3 bulan, 4 bulan dia dah dapat return dalam 2% ataupun 3%. Which is dalam tempoh 3-4-5 bulan, 3-4 bulan dapat 2% ataupun 3% pada saya adalah satu yang baik untuk pelanggan sebenarnya. Sebab kita bukan nak suruh dia keluarkan pun. Kita nak beritahu dekat dia orang bahawa inilah yang kita katakan semasa kita buat presentation hari itu. Walaupun kita tidak boleh memberikan jaminan, jaminannya hanya dekat uh, cash payout semata-mata. Tapi setidak-tidaknya kita boleh jaga kita boleh tunjuk kat dia orang yang kita jaga And tengok ni, kita monitor, eh, kita monitor. And of course kita tak boleh nak control lah fund punya performance bagaimana. Tetapi kita monitor performance dia. Especially untuk klien-klien yang memang kita fokuskan untuk letakkan saver. Sebab tu dalam dalam sharing-sharing saya sebelum-sebelum ni, kita tekankan kepada meletakkan saver. Sebab penting tu letak saver tu. Kan, supaya dia boleh nampak dia punya grow. Jadi bila kita kata nak dapatkan grow ni, kan, jadi kenapa kenapa saver tu penting? Sebab dekat sinilah guide to offshore investing. Mengambil peluang untuk potensi market di luar negara. Okey, So bila kita katakan offshore investment ni adalah pelaburan di luar negara kita. Kan? Kita tak letakkan apa saja bentuk pelaburan di luar negara. Okey, Apa saja bentuk pelaburan? offshore investment yang kita panggil. Di US lah, di mana-mana lah. Kan? Uh, so, it, itu maksudnya. Okey, Jadi kalau kita tengok Malaysia punya ekonomi akibat daripada uh, impact pandemik kan. Malaysia punya ekonomi tu dia shrinking sedikit dan dia punya recovery tu dia masih lagi dalam recovery tapi dia lambatlah eh. Dia punya ni recovery dia kan. So kalau nak dibandingkan GDP kita dengan US memang uh, comparison kita memang jauh lah ya. Yeah? So that is why uh, cara salah satu daripada uh, kaedah yang kita boleh uh, propose kepada pelanggan kalau you dalam musim-musim perayaan ada, nak letak duit selain daripada letak duit dekat bank selain daripada letak duit dekat uh, ASB ASB salah satu fund yang dah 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 kembang sangat dah kan and so so tak salah saya tak kata tak salah tetapi kalau kita nak rasa diversification diversifykan kita punya simpanan apa kata kita gunakan offshore investment kita borak. You pernah buat offshore investment? Puan pernah buat offshore investment kan ha, contoh. Apa maksud offshore investment? Ah ini dia. So maknanya kita letakkan, kita parkingkan duit kita di luar negara. melalui apa? Kan ha, kalau kita tengok negara-negara lain, contoh di US, grow di US macam mana kan? Uh, of course definitely US punya GDP dia adalah yang paling besar sekali terbesar di dunia kan. Ah uh, so dia punya main uh, industri dia adalah teknologi dan juga uh, domestik punya produk. China kita tengok China. China pula mempunyai potensi yang sangat besar untuk menjadi ekonomi yang terbesar di dunia kan, kalau kita tengok. Okay, so ini China punya industri uh, yang paling-paling orang kata yang sedang, yang antara yang antara yang naik tinggilah seperti Alibaba, okay, uh, Tencent, uh, apa semua ni. Ha, ini semua arah China punya industry fokus on manufacturing but dalam masa yang sama sekarang ini dia pergi ke arah digitalization, teknologi yeah. teknologi industri. jadi hari ini kita boleh cerita dekat klien kita why not kita ambil peluang untuk invest di China dengan menggunakan perubahan aset nasibirasi ha, simpan duit raya untuk letak duit dekat China kan. macam mana tu, ha, macam mana ni, ha, so jadi telah inilah dia contoh. Dah ha? dulu kita cerita tentang dynasty equity ya. Ha, dalam aspirasi kita ada satu fund yang kita boleh pilih dipanggil sebagai. Dia ada pelbagai fund eh. Flexible of fund lah. Fund flexibility. So kita boleh pilih salah satu fund yang yang steady ada dua sebenarnya, equity, dynasty equity dengan global. Okey, yang kita boleh pilih kita nak letak. Okay, ingat eh, letak tau, letak supaya dia grow. Letak supaya dia grow. Ah. Ha? So uh, ini dalam kita punya website ProBSN. So ini antara contoh-contoh uh, top holding company yang mana ProBSN investkan uh, duit yang customer letak di dalam fund dan equity. Okay. So bila kita letakkan uh, kelebihan uh, meletakkan duit di China ini ialah dia kita tengok dia punya perkembangan dia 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 punya potensi dia untuk dapatkan orang panggil sebagai exponential growth tu sangat-sangat tinggi. Okay. Dan telah dilihat daripada tahun 2014 sehinggalah ke hari ini. Dan kita tengok kan, dia pada tahun 2014 dia pun sudah pun mengatasi US punya uh, uh, apa ni? US punya performance pada ketika itu. That is why di China pada dalam tempoh 10 tahun, eh, tak sampai 10 tahun pun, hanya 2021 dalam tempoh uh, 8 9 tahun lagi kita akan lihat kan kalau dari segi ekonomi China dijangka akan menjadi akan menerajui ekonomi dunia China diikuti dengan India dan USA even Indonesia pun berada di tempat keempat ah oh, jangan main-main tau so ini adalah sedikit ilmu lah, sedikit ilmu kita borak-borak tentang ekonomi apa semua tapi dalam masa yang sama kita boleh ajak klien kita kalau akak ada duit lebih-lebih kan nak simpan tak tahu nak simpan kat mana duit raya anak-anak tu kan apa salahnya saya tolong simpan kan sebab kita ada option untuk meletakkan dekat dalam fund-fund yang mungkin mempunyai kelebihan kat sini kan so aka simpan saya letakkan kan so kita buat portion dia menggunakan saver apa semua dan sebagainya gunakan saver saver ni penting kan gunakan accumulate cash payout letakkan dalam saver Ha, jadi, dia senang nak associate sikit. Raya, dapat duit raya, dia simpan duit. Ha, macam mana nak simpan duit? Ha, dalam masa yang sama, of course lah. Kalau dalam masa yang sama, kita kita kena ingat jugalah apa yang kita ada dekat dalam uh, aspirasi pun, kita ada ciri-ciri uh, seperti hibah takaful dan sebagainya. Eh. So, jangan lupa. Ini sebahagian daripada cara untuk berbual. Offshore investment. Offshore investment ni, Letakkan kita, to, kita tolong bantu mengguna, Buat offshore investment Melalui progres dan aspirasi Letakkan duit Duit raya anak-anak Selain daripada letakkan dalam bank Boleh consider untuk letakkan dalam aspirasi Untuk education fund dia Sebab apa? Kita ada saver Kita ada dana yang kita boleh pilih Untuk kembangkan duit dia Projek lah 10 tahun 15 tahun 20 tahun InsyaAllah duit ni akan tolong Anak-anak kita nanti Alright So Ini saya rasa satu idea yang simple Yang mudah yang boleh diassociatekan dengan sambutan Aidilfitri. Cerita pasal simpan duit. Ada dapat duit raya anak-anak tak? Simpan duit kat mana? Meh, saya nak ajak simpan dekat sini. Sebab apa? Dekat aspirasi, kita boleh buat offshore investment. Apa tu offshore investment? Kita boleh letak duit dekat China. Kita boleh letak duit dekat fund yang berdaya saing. Kita boleh letak duit dekat tempat yang boleh growkan duit kita. Dan saya tunjukkan dekat akak macam mana cara kita growkan satu, dua, tiga, cara tu saya tak nak ajar lah kat sini sebab semua orang dah tahu kan cara tu ha, cuma ni modal untuk berbual, untuk bercakap kan ha, ini cerita-cerita simple perbualan, perbualan ni dia agak general tau sebenarnya agak general kalau kita tengok keadaan ekonomi apa semua kat ha, ekonomi dia Malaysia, kita boleh berbual dalam dalam perbualan tu kita boleh selit, so akak simpan duit kat mana, abang simpan duit, anak-anak kat mana, apa semua kan saya ada satu ni, kalau abang nak tahu kan, kita pun boleh simpan kelebihannya begini, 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 aspirasinya. Ha, boleh cerita apa tu ciri-ciri dia, cash payout apa semua dan sebagainya. Tapi ingat, ha, kan, tekankan dekat accumulate cash payout dan juga saver supaya dia boleh nampak dia punya duit. Kalau macam contoh Farah tadi tu ataupun uh, siapa tadi seorang lagi tadi tu, uh, kalau boleh tunjukkan, jangan tunjuk nama klien kan, tunjukkanlah dia punya contoh-contoh. Eh okey tengok orang ni dia baru simpan beberapa bulan dah, dah dah nampak ni hasil dia simpanan dia nampak sikit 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 yeah. kalau kita tengok industri unit trust apa semua pun semuanya semuanya sedang sedang volatile pun kan tak macam tahun lepas dah sedang volatile pun jadi doa apa orang kata uh, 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 apa ni uh, untuk top up kita punya simpanan adalah this is the best time kan the best time untuk to top up kan. kita pilih fund-fund yang sesuai dan kita letak supaya dia boleh berkembang. US dan China mempunyai potensi untuk pulangan yang besar buat masa sekarang ini kalau ikut itu kita ikut trend hari ini. Jadi kita boleh tengok dan kita boleh cadangkan kepada klien kita kalau nak gunakan perubahan aspirasi boleh guna konsep macam ni. Okay, so saya rasa uh, uh it, apa kalau kalau secara kesimpulannya tiga perkara yang saya share tadi a uh, secara kesimpulannya tiga perkara yang saya share tadi pertama confidentlah dengan syarikat kita confidentlah dengan platform kita ProBSN Takaful sebab dalam 10 orang yang beli Takaful empat adalah ProBSN maknanya market kita besar orang percaya pada kita kan orang suka orang tahu ProBSN terbukti eh tak tak ada ni walaupun kompetitor datang of course eh, normal lah ber, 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 berniaga kan kan bazar Ramadan sebesar-besar tu kan berapa -ber -ber banyak orang jual mutabak berapa -ber -ber banyak orang jual air berapa -ber -ber banyak orang jual roti john berapa -ber -ber banyak orang jual ayam gunting ayam golek kan tetap orang akan pilih yang paling popular kan so popularity popularity wise insyaallah Perbiasan berada di dasar yang paling cemerlang kedua Keluar daripada comfort zone, keluar kan? Tinggalkan uh, perasaan takut nak bertanya hari raya, macam mana nak buat bisnes? Tinggalkan kan? Sebab apa lagi nak buat? Macam saya katakan tadi kita bukan entertainer, kita bukan dalam entertainment business. Kalau kita buat social media posting, kita bukan nak orang like, semata-mata nak buat banyak orang like, bukan? Kita nak dapatkan sumber untuk dijadikan sale. Untuk kita buat sharing Untuk kita dapatkan bisnes Untuk kita require more client Untuk kita bantu rakyat Malaysia So kita dalam entertainment business Eh entertainment business Kita dalam takkan business. bisnes Bukan entertainment Kita bukan pelakon Bukan Kita bukan apa tu Sekarang ni tetap petang dah tak Dah terpengaruh dengan anak saya Tengok, tengok drama sebelum buka puasa tu Apa benda lah apa tu drama-drama uh, aktiviti kat TV3 buka puasa ya Allah aku patut cerita tu tak logik sangat tetapi itulah dia cerita Melayu cerita yang tak logik itulah yang kita follow kan <laughs> uh, so kita bukan tu yang kita buat yang logik logik kita tolong orang kita nak make sure kita tolong orang kan saya suka tengok macam Sufida. Sufida ni tak putus-putus dia punya posting dia. Macam-macam. Ah, ada je dia punya bobel-bobel dia tu kan. Habis semua netizen yang dia maruhnya kan. Ah, ada je kan. So, tapi baguslah dia tak pernah stop, tak pernah berhenti-henti. Dia cakap je, cakap, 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 cakap. Ada orang terima, ada orang tak nak terima. Normal lah. Biasalah kan. Ada orang terima, terima, tak terima sudah. Kan? That's that's the nature of this business. Remember, kita bukan nak jadi popular. Popular tak bagi kita duit. Kita nak jadi nak dapatkan orang untuk dapat dijadikan sebagai business. Batu kita kena keluar daripada comfort. Jangan takut untuk buka mulut. Raya-raya pun kena sembang macam mana nak simpan. So macam mana cara nak sembang tadi tu, keluar daripada comfort zone kita tu macam mana? Kita kena jumpa cikgu-cikgu kita, guru-guru kita dekat dalam negasi tu. Jumpa apa nak sembang kak, apa nak sembang chip, nah, macam mana nak cakap, apa benda nak beritahu. Print listing klien sekarang ni. deal list tu yang paling senang sekali lah. Kalau dah tak ada sangat print deal list. Saya tengok lah eh, agent-agent zaman sekarang ni minta maaf cakap lah ejen agen muda zaman sekarang ni dia tak macam dia tak macam leader-leader dulu tau. Sini sini ni dulu. Tiap-tiap bulan hujung bulan dia akan print diulis list tu. Lepas tu dia kalau ada yang ambil pembaris tu dia tenyes satu-satu. Ha, ini dah bayar, ini tak bayar, ini bayar, ini tak bayar, ini bayar, ini, bayar, ini tak bayar. Betul tak? Kan? Chip Sabri, betul tak? Betul, betul. Betul kan? Betul. Saya tengok budak-budak sekarang ni dia tak mau buat dah benda-benda macam tu. Jadi dia tak, tak tahu mungkin. siapa yang bayar, siapa yang tak bayar. Bila commission masuk, oh commission salah lah, commission drop lah, company salah bayar lah. Padahal tak buat collection. Ha, saya dah pusing satu Malaysia dah. Saya buat saya buat talk pasal compensation. Apakah bentuk commission yang anda dapat? Macam mana commission yang anda dapat? Tahun ni apa yang berlaku? Apa yang jadi dekat collection anda? Bagaimana balance scorecard memberikan impact kepada commission anda? Kita buat satu. Satu ni. Kalau Pucung nak, nanti beritahu. Saya akan buat. InsyaAllah, saya boleh tolong. Faham balik benefit tentang komisen anda. Semua sekali. Nak, nak. Kan? Semua bagaimana nak bagaimana nak maksimalkan income anda sebenarnya. Kan? Kena faham betul-betul. Kan? -betul. Benda yang paling basic saya jumpa, tu lah dia. Tak ada siapa pun peduli due list tu. Kan? Dia tengok sekali lalu je. Dia tak tahu pun orang tu potong ke, tak potong ke, bayar ke, tak bayar ke. Ha, itu bezanya generasi dulu ni. Generasi dulu ni dia print sepanjang-panjang lebar tu dia tenyehnya satu, satu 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 sebab itu duit. Kan? Kita ini bisnes kita poket perut nasi kita. Kalau duit tak masuk kan. Kalau income tak masuk statement tak ada keluar. Tahu? <laughs> income tak ada masuk statement tak ada keluar. Okey? Sebab tu nama dia income statement. <laughs> tak ada collection, tak ada statement babe. <laughs> Kena ingat. So ini benda yang paling mudah. Yang paling mudah ialah buat incomes uh, buat keluarkan list tu yang diu itu kita borak. Janganlah kita semata-mata maybe kita takut kerana kita asyik minta duit sahaja. Ah uh, so macam mana cara nak tackle minta duit tu? Apakah teknik yang terbaik kan? Ah uh, so belajarlah dengan sifu-sifu, belajarlah dengan mentor-mentor dan daripada situ kita boleh kembangkan dan kita boleh sampaikan idea-idea yang baru. Okey, macam mana cara nak collect duit? Ada macam-macam cara sekarang ni. Digitalization, e-mandate, uh, recurring contribution. Jangan lupa digitalization tidak mungkin boleh mengatasi ukhuwah kita. Face to face punya uh, uh, approach. Jadi macam mana kita nak balance kan? Uh, itulah dia, tuan-tuan dan puan-puan. Something yang kita kena belajar daripada mento kan daripada orang-orang lain yang berjaya kan kalau kita tengok contohnya kalau macam uh, dulu uh, uh, apa Haji Lau LTH agency kan uh, yang melahirkan uh, chip adli ni kan uh, kalau kita tengok macam mana cara anak-anak buah dia buat diajar tentang bagaimana nak me, me, apa me, me, uh, menjaga hubungan dengan pelanggan dia punya sentuhan kepada pelanggan dia ya Allah sentuhan peribadi kepada pelanggan dia adalah sesuatu yang saya pun admire eh kan. memang dia betul-betul jaga memang dia betul-betul ikut dia pegang customer dia betul-betul dia update customer kadang-kadang tak semestinya kena bagi barang kan menjaga hubungan build relationship keep relationship preserve the relationship then business kita akan grow insyaallah jadi raya adalah the best time kan untuk reach as many as possible kan kita tahu dah objektif kita nak collect duit lah kita nak close case lah tapi skill dia tu tadi macam saya katakan salah satu skill yang boleh saya share kan idea yang mungkin boleh saya share berbual lah tentang menyimpan duit di negara di, di luar Malaysia supaya yang boleh berkembang is is a syariah compliance punya uh, savings dan sebab kita menggunakan paksi perubahan aspirasi tak ada isu, tak ada masalah. Macam mana caranya saya tunjukkan kepada tuan dan puan. Okay, ada soalan tak? Sebelum saya. Oh, saya, saya ni tak boleh. Cakap-cakap macam ni je dah satu jam. Ah ha, ada soalan nak tanya? Ada. Ha, silakan. Pelan aspirasi boleh tukar dana tak? Uh, switching fund boleh? Boleh. Ha, switching fund boleh? Ha, free. Empat kali free. Tanya boleh? Boleh, Cik. Okay. Cik Bama nak, mungkin Cik Bama ada lah apa tu, berhubung dengan tadi lah, dengan Lau Tihi tu kan. Hmm. Haji Lau tu, ha, mungkin kan ada dia share apa, apa ke, strategi dia ke, kan boleh boleh kita dapat input kat sini juga. Strategi dia eh, uh, setakat yang saya, yang dia, setakat yang dia kongsi dengan saya lah eh, setakat yang dia kongsi dengan saya, dia kata, Budak-budak uh, dia ni, dia setiap customer yang dia ada kan, Dia akan sediakan macam-macam uh, sekarang ni Macam bulan puasa ni, memang dia punya hamper yang dia berikan tu tu uh, Dia pergi hantar secara personal kan. Dia pergi hantar, dia tak upload, dia tak post apa semua So dia buat satu appointment yang proper kan. dan, dan dia pergi jumpa, dan dia pergi jumpa dia melayan customer dia secara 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 profesional dia bukan melayan dia melayan customer dia dia menunjukkan diri dia sebagai seorang yang profesional ya sebagai seorang yang um, um, apa uh, uh, financial planning punya approach uh, dia ditunjukkan macam tu jadi dia sentiasa update customer dia dengan perkembangan terkini dan sentiasa dia juga dia menyediakan kalau macam dia tak ada pun spend mahal-mahal sangat pun sebenarnya. cuma dia buat elok, -elok lah. barang-barang yang dia bagi tu elok-elok kan. bukan semata-mata sampul raya dia bagi. Ah dia ada buat benda-benda lain hadiah-hadiah yang yang kreatif kan dan dia berikan kepada klien dia tu yang membolehkan a klien itu rasa macam terkesan ataupun rasa macam tersentuh dengan approach yang customer uh, yang agent dia tu bagi. So itu sebahagian yang dia, yang dia pernah share dengan saya lah, ya. Yeah. Uh, dia jaga hubungan lah. Dia rajin borak-borak dengan klien, dia sembang. Kadang-kadang dia pun cerita, even kalau dia tak boleh close customer pun, kan? Dia tak boleh close dia punya deal pun, dia mengadu kat klien dia. Ah, uh, dia, dia sampai ke tahap macam tu tau. saya jumpa ni, tak ada kena-mengena pun dengan klien tu. Tapi dia cerita So kenapa dia buat macam tu Dia kata Psychologically Dia menunjuk Dia klien dia tu akan nampak Yang dia ni oi bagus budak ni Dia struggle Jadi dia pula bagi semangat kat budak tu Dia pula motivate budak tu Apa semua Dan uh, Ada certain-certain case Yang mana dia dapat pula referral Daripada, daripada situasi Kan? Semalam kan Semalam ada satu viral Satulah ada, ada dapat ke tidak ada satu budak ni dia satu satu tim ni dia orang buat dia orang jual kek lapis dekat PWTC. Bila PKP diumumkan uh, di, uh, diumumkan uh, uh, banyak kedai-kedai ditutup apa, -apa semua. Uh, uh, budak yang meniaga kek lapis ni dia habiskan stok kek lapis dia, habiskan habis, -habis habiskan, dia must, dia buat kek ada ada dekat 4000 kot. Lepas tu dia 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 buat broadcast. Tolong saya minta rayuan uh, kepada rakyat Malaysia mana-mana siapa nak beli kan Sa cash apa uh, cash on delivery uh, ha harga terpulang. U upah hantar tu terpulang. Tak nak bagi pun tak apa. Kan kalau tak habis saya uh, saya tak, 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 tahu nak jual macam mana. Kat PWTC dah tak boleh berniaga. Kan kek lapis saya RM5, RM10, RM15 dalam masa tak sampai 2 jam. Licin. Habis. Dia menggunakan general marketing strategi. So, uh, ini ini yang saya katakan tadi tu Kalau kalau kita, kita boleh gunakan uh, pendekatan begitu juga untuk draw attention, untuk mendapatkan uh, dia macam simpati juga lah, sikit, sikit kan. Uh, tapi dia menunjukkan juga kesungguhan dia. Uh, ini juga salah satu teknik yang diguna pakai yang mana dia belajar di Singapura dan juga di Filipina uh, yang menggunakan konsep uh, menggunakan pendekatan begini. Dan boleh sebenarnya jadi kat Malaysia. Ha, ini something yang mungkin nak kena belajar lah. Ha. Boleh? Boleh chip Boleh chip Saya beri? Okay, okay, Boleh, boleh. Boleh ya? Eh? Alright. Ada soalan lagi tak? Uh, ada, ada. Ha, ah, yeah, ya, silakan. Hey, ah, ha, saya Tamizi. Ya, yeah, Cik Tamizi. Ah, uh, okey, saya ni, dulu saya pernah tanya soalan ni. Hmm. Tapi ah, uh, cuma untuk aspirasi kan. Ya. Yeah. Kan dia ada apa? Bahagi ke a uh, 5 years return, 3 years return, ada tu dia dekat Bloomberg kan. Okey. Ah, uh, jadi soal sebab ni ditanya oleh prospek saya lah. Okey. Ah, uh, maksudnya dia akan bahagikan kepada tahun tu ke apa yang dia punya year return tu Contoh jangan jat. tengok dekat 5 years tengok dekat uh, ataupun jumlah year, tu dia memang dah untuk setahun saja kita tengok dekat year to date aha dia dia ha. eh, saya buka hari ni ni okeylah untuk hari, ini punya. Okay, hari ni average ya yeah? okay, dalam Okay, maksudnya 50%. kalau hari ni punya 3 years return hmm. 15% mm jadi ada kategori dia sekitar 15% ni kena bagi 3 tahun ataupun memang untuk setahun saja. Tidak juga tak boleh betul ni bagi macam tu. Kan sebab hmm. dia berubah-ubah. Dia mungkin pada tahun 3 tahun yang lepas satu tahun tu dia mungkin 20. Tahun yang kedua tu dia mungkin jadi negatif lagi juga. Kan. Hmm. Tahun yang ketiga tiba-tiba dia jadi 40. Jadi average-nya adalah 15. Okey, maksudnya ha. bukan maksudnya kata 15 ni tak bukanlah bagi 3 tahun. Ah ha, bukanlah bagi 3 tahun ha. tidak. Okay, okay ha, sebab... Tapi kalau okay, nak cool. tengok actualnya tengoklah yang yang year to date actual. Ha. Okey okey. Faham, faham. Sekarang. Okey, terima kasih. Cuma kena faham juga eh. Ia bergantung kepada berapa banyak jumlah yang kita letakkan dekat dalam equity fund tu. Okey. maknanya kalau awak pilih accumulate cash payout dan juga awak letak saver, So kalau jumlah dia sekurang-kurangnya 20% ataupun 30% daripada total premium Then significant lah okay. Katalah contoh premium kita RM500 Contoh total lah eh Total, total contribution RM500 Dalam RM500 tu kita ada RM400 untuk regular contribution RM100 untuk saver ah, Okay lah, sedap sikit ah, Bolehlah sembang-sembang pasal offshore investment tu tapi kalau kita buat uh, aspirasi ni kita cuma letak uh, kita letak 100% cash payout. Tak ada accumulate pun. dan uh, tak boleh cerita lah pasal fund eh ya? sebab fund tak ada tak ada fund uh, equity tu dah kita tak boleh pilih dekat situ. Ya. Uh, jadi point poin saya bila kita nak gunakan konsep offshore investment ni uh, kena ada saver dan accumulate cash payout ah sekurang-kurangnya kena ada 20% ke 30% kat situ supaya kita boleh grow kan duit klien kita. Satu-satunya plan yang ada di di dalam industri yang mempunyai ciri-ciri savings dan juga ciri-ciri protection adalah perubahan Aspirasi. Yang boleh pilih fund aspirasi. Company lain tak boleh tau. Orang bergebut nak tiru ni sekarang ni. So ambil peluang ni, ya. Yeah. Okay. Saya ada satu soalan nak tanya Duen ni. Yeah, ya, yeah, Cik uh, kalau uh, macam uh, klien ya yeah, dia dah ambil macam uh, dah ambil aspirasi, lepas tu uh, dia nak boleh ke kita top up dengan server tu? Boleh, buat single top up dulu. Single top up untuk uh, uh, polisi yang sama lah betul macam Polisi yang sama. Untuk top uh. up yang jumlah uh, regular server yang ada kita tunggu endorsement dia hujung tahun ni eh ada ada limit ke biasanya dia ada macam lima kali ke daripada total premium ke apa ada limit okay. kalau regular server dia memang lima kali Okay. kalau single top up tak ada limit oh ha. single top up tu to that particular policy lah tu that particular policy. maknanya dia punya statement dia akan masuk dalam polisi yang sama ya yeah, betul oh boleh eh boleh Taklah tiba-tiba dia kena duit lebih kan. Ha, ah, katalah katalah premium dia katalah dia bayar yearly katalah 20000 okay. kan. Lepas tu tiba-tiba dia nak top up 50000. Boleh? Boleh eh. Boleh. So 50000 dapat tambah-tambah kita punya MDRT kredit. Hmm, yalah. Ah. Betul betul. Ah. Eh, yeah, okey. Thank you. Alright. Cik Rahman nak tanya? Ya, yeah, Nash. Uh, Assalamualaikum, Cik Rahman. Wih, apa gelap sangat uh, tu? Oh, okay. ha. <laughs> uh, nak tahu lah Cik Rahman uh, Untuk Anugerah Plus uh, Nampak? Ah, uh, Anugerah Plus dengan Warisan Plus uh, hmm. Bila dia boleh buat endorsement eh? Anugerah Sebab... Plus uh, bulan uh, semalam kita ada meeting InsyaAllah bulan 6 ni Anugerah Plus dengan Warisan... Warisan Plus pun sekali Ya. Yeah. Okay hmm. so dapat jawapan lah Sebab klien tanya bila nak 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 apa nak upgrade Okay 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 Okay, thank you. Ah, uh, satu lagi Cik Rahman. siaya, saya, saya. saya. untuk anugerah plus kan dia ada dua, step up dengan label kan? Aha. Okay, so saya nak tahu dua-dua memang boleh buat endorsement ke ataupun label je? Ah, uh, kalau ikut kan sepatutnya dua-dua lah. Awak nak buat endorsement apa tu? masa saya uh, boleh tukar ke daripada step up tu ke oh, level tak boleh, tak uh, macam tu tak boleh, tak boleh kan tak boleh. Uh, okay. kalau dah step up, step up je kalau dah level level a a ni lebih kepada nak tambah rider ke nak ni ke, hmm. ke apa nak, nak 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 turunkan ke peke a uh, itu uh, itulah sebab saya nak clearkan lah sebab uh, ramai ejen yang uh, confused pasal tu kan uh, oh, sebab dia orang ada info tak boleh tukar macam tu so eh salah itu tu saya nak confirm dengan encik Rahman tu hmm. ha. sebab kalau saya dah... rasa itu plan endorsement tak boleh kan hmm. kalau dah pilih step up step up lah all the way kalau dah pilih level level lah all the way dia tak boleh tukar kepada step apa step up bertukar kepada level level bertukar kepada step up tak boleh eh And endorsement ni adalah untuk menambahkan rider menambahkan faedah turunkan sum cover naikkan sum cover ha, macam tu itu saja Okay, thank you. Baik, baik. Nak tanya satu soalan? Saya? Haa, uh, Cik, Cik Rahman. Uh, oh, Sufida. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Haa. <laughs> uh, ha. Nak tanya, uh, macam plan anugerah ni kan? Hmm. Boleh tak kalau kita buatkan dia dua, tiga plan anugerah? Ya? Boleh. Cuma kena justify lah nanti underwriter dia akan tanya kenapa ada dua tiga plan. Ha. Uh. Jadi kita Sebab kena dia, tahu sebab ada uh, apa ada um, uh, term cover tu kan ah, okay. ah. boleh right, boleh okey terima kasih Anugerah Plus adalah produk yang paling apa orang kata hot selling tau dalam pasaran. Ini Pro BSN 50% produk yang terjual adalah Anugerah Plus. Kerana ciri-ciri dia yang unik. Dia mempunyai harganya yang mampu milik dan mempunyai benefit yang okey. So uh, pada saya bagus produk tu. Kan. Commission pun tinggi kan. Commission pun tinggi sikit. Uh, so okay lah boleh guna pakai. Uh, cuma kalau boleh diselang selikan. Kan. Kalau ada orang yang pandai sikit dia letak anugerah plus dan juga dia letak warisan plus. Letak sekali sama-sama. Ramai saya tengok orang yang close macam tu. Anugerah plus dengan warisan plus datang serentak kan close anugerah plus bawa masuk warisan plus ada juga orang guna aspirasi masukkan anugerah plus ada kan ha? so uh, uh, ada anugerah plus tu dia boleh buat packaging ni sebab harga dia murah okey ada soalan tadi je? sekejap boleh upgrade term ke kalau anugerah plus akan datang upgrade term maksudnya kalau dulu 10 tahun nak jadi 20 tahun. Tak boleh dek. Betul ke? Itu ke itu ke soalannya tu? Ah, ya. Alah hai. Dengarlah suara sikit. Kenapa tak ada dengar suara? Puasa eh? Tak bermalu. Ha nah, hey. ni ni uh, ha macam ni uh, kalau macam tu kan budak dia uh, setengah tu dia orang nak murah dia orang minta coverage rendah 20 tahun macam tu kan. Hmm. Kalau misalnya dia orang nak buat semula nak upgrade jadi 70 tak boleh lah ya. Upgrade uh, jadi 70 Anugerah Plus eh? Ha -ha, Anugerah Plus. Anugerah Plus. Saya rasa tak boleh. Kalau tak silap saya tak boleh. Nanti saya double check balik. Saya rasa tak boleh lah. Sebab saya ambil contoh kalau orang ambil 10 tahun tiba-tiba dia nak tukar jadi 20. Tak boleh. So sama lah dia punya, dia punya rules tu. Okay. Kalau investment link lain eh. Investment link dia ada option untuk extend coverage. Dia tak sama. Yang sebab plan anugerah plus ni dia bukan investment link. Dia adalah non-link. Jadi dia kalau dia dah set dia punya term tu, itulah term dia. And, tapi saya cuba uh, double check juga kan, dalam masa yang sama. Ya. Yeah. Eh, ya Allah, lupa nak sebut nama sahabat saya ni, Cik Sarizul. Ah, saya kira Waalaikumsalam Ada soalan nak panjanglah. Panjang, dah, dah, panjang tak, lah. Sikit boleh ke? Boleh, boleh, boleh. Ah, <laughs> hey. uh, Rom apa cerita? Tak sabar ni. Ambil duit ke nak boleh pergi? Uh, vaksin dah keluar. <laughs> Oh, cash in lieu kan eh, dengan saya okay, saya memang dibincang lah benda ni kan, sama ada uh, pergi ataupun tidak kan. Tapi saya rasa kalau tak salah saya, uh, keputusan yang lastnya adalah cash in lieu lah. Uh, cuma jangan sedang dalam proses lah macam mana. Memanglah room ni dah buka, kita ni boleh ke keluar? Kan? Ada mesin, kan? boleh lah. Dah cocok eh? <laughs> Belenam. Bulan 6 Saya 25 hari bulan ni Cucuk Legacy semua Baik dah Register tu Vaccine apa Vaccine apa cucuk AstraZeneca lah Apa lagi AstraZeneca ha. Cik Adli tu tak register lagi Allahuakbar Eh hey, register dah Aduh. Cik Adli takut tu. tu eh, <laughs> Baktor umur Risau sikit Takut cucuk Takut jarum Tak percaya Tak percaya <laughs> Takut Aduh, hai. Di, di, di Kelantan ada seribu lebih orang yang gagal menghadiri suntikan. Saya, saya di KL. Oh, di KL. Ya. Okay, okay. So, insya Allah lah. Tunggu enam semen dah Cik Sarizul eh. And, uh, and Liu ke. Uh, tapi memang ada orang tanya lah, room dah buka ni macam mana. And, so, kita pun kita pun berbelah bagi juga kan. Sebenarnya daripada sudut company kita pun berbelah bagi. Sebab kalau pergi, kalau jadi apa-apa masalah kan. Kalau tak pergi then kena bagi cash in due pula. So nak bagi cash in due berapa pula jumlah yang kena bagi. Jadi part ni yang yang agak ni mencabar dekat situ. Jangan kata room redang pun belum tentu lagi boleh pergi kan. Betul tak? Balik raya pun tak boleh. Kan? saya ni nah, dekatnya ni lah. di sini nak balik tampin satu jam je. Hmm, tak lepas lah. Kan? Macam mana kan? Terima lah. Kena terima lah kan? Okay. Ada soalan lagi tak? Okay. kasih je Rahman. Kalau tak ada, saya nak ucapkan uh, terima kasih banyak-banyak kepada semua rakan-rakan daripada Legacy. And, Uh, terima kasih kepada Cik Adli sebab jemput saya. Uh, saya sangat-sangat uh, apa berbesar hati lah dapat datang uh, dapat share macam ni kan sebenarnya uh, antara sahabat-sahabat saya jugalah uh, legasi ni kan banyak saya belajar dengan tim legasi sebenarnya kan banyak saya belajar. Legasi ni saya banyak belajar tentang kekeluargaan. Uh, serius. Kan uh, dalam banyak-banyak agensi dekat Prudential yang saya pernah saya pernah saya pernah berurusan Uh, kalau legasi ni saya belajar pasal family, nilai kekeluargaan. Uh, memang saya respect legasi kerana dia punya nilai family tu. Jadi ejen-ejen mana-mana ejen baru ke ada kat dalam ni ni kan. Uh, uh, bersyukur, anda kena bersyukur sebab ini inilah agensi yang ada nilai family yang paling tinggi setakat yang saya jumpa dekat dalam Prudential. Tahniah legasi ya. Eh. Dan tahniah kepada leader-leader sebab memper mempertahankan preserve culture ni dekat dalam legasi. Apa pun uh, saya nak ambil kesempatan dekat sini uh, Apa yang saya share tadi tu uh, Jangan bimbang itu adalah Sebahagian daripada tips-tips penambahan Untuk anda lebih maju dalam bisnes ini Selebihnya usaha itu uh, Semuanya datang daripada anda punya maulah eh. anda, anda punya rajin Dan uh, saya nak ambil kesempatan juga kat sini Untuk untuk memohon ampun dan maaf kan, Kalau ada salah dan silap daripada pihak saya uh, sepanjang kita berkenalan kan uh, dan saya nak ucapkan selamat hari raya Aidilfitri maaf zahir batin uh, minal aidil wal faizin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terima kasih Cik Rahman. Okay. Waalaikumsalam. Uh, Okey. Alhamdulillah, terima kasih Cik Rahman kan. Yeah. Uh, so kita dapat dengar kan tadi